السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. آمين يا رب العالمين. وقال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى: ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين، آمين يا رب العالمين. كتب شارح المؤلف رحمه الله تعالى الشيخ حسن الكفراوي رحمه الله تعالى: ومعنى اللفظ لغة الطرح والرمي. لفظت يقال لفظت كذا بمعنى رميته. Sekarang kita masih bahas kalamatan. Al-kalamu huwa al-lafzul murakkabul mufidu bil wad'i. Maka sekarang ni dia bahas seko-seko lah. Quyut yang empat. Quyut yang empat berkaitan dengan kalam menurut ulama nahwu. Maka dia kata, wa ma'na al-lafzi, dan bermula makna lafaz. Makna mubtada. Al-lafzi mudhafu ilaih. Lughatan itu mansub bi naz'il khafid taqdiruhu ay fi lughati, di dalam bahasa Arab. Al-lughatan ay al-lughatal arabiyyah, lughah al-arabiyyah. Khabar makna dia at-tarhu war-ramyu. Baling at-tarhu, at-tarh, at-tarhu war-ramyu. At-tarhu lempar, baling. Lebih kuranglah. Dia panggil atah muradih kat situ. Kemudian kalau dia disuruh bahasa Arab, dipanggil macam mana? Bahasa Arab, orang Arab panggil macam mana? Yuqalu, dikatakan, lafaltu kada. Lafaltu kada, telah melempar oleh aku, akan demikian-demikian. Akan sekian-sekian. Dia kata, bimakna ramaituhu, dengan makna, telah melempar ia oleh aku, akan ia, akan kada. Akan sesuatu begian-begian tu. Itu dari sudut cakapan bahasa Arab. Orang Arab cakap lafaz tu dengan makna ramaituhu. Jadi lafaz itu makna at-tarh war-ramyu, baling lempar. Sebab lafaz pun malfu, lafaz, lafaz ni dia melemparkan sesuatu ke arah orang lain, melempar apa perkataan. Tengok kata Muhashshi Syekh Al-Hamidi rahimahullahu taala, dia kata wa qawluhu kadha. Bermula kata musannih kadha muallif, itu kitabatun an ismil malfuzi wal matruhi. Itu satu penulisan, satu tulisan daripada nama al malfuzi, nama yang dilemparkan, wal matruhi, yang dibalingkan. Kadha-kadha itulah. Jadi lafaztu kadha, telah melempar oleh aku akan sekian-sekian. Bumbuhlah apa-apa perkataan sekian-sekian. Melempar aku akan bola dan sebagainya. Yuqalu, dikatakan. Contohnya, lafaztu ruha ad-daqiqa.
telah melemparlah oleh aku akan batu sifat yang kecil. Tu contoh dia. Ai tarahtuhu waramtu. Melempar oleh aku akan dia akan batu ataupun membaling ia oleh aku akan dia akan batu ila jawani biha, kepada sekeliling tepi-tepi dia. Tepi-tepi dia. Tu. Habis titik. Kemudian dia kata, tu lughatan. Ni istilahan pula. Ataf kepada lughatan. Wastilahan ay wa ma'na lafzi istilahan. Bermula makna lafaz dari sudut istilah syarak. Istilah sini ay istilah an-nahwiyinah. Iaitu apa dia panggil? Istilah an-nahwiyin. Yang semalam kita kata, iaitu apa nama dia? Sudut istilah. Istilah tu ialah ittifaqu ta'ifatin makhsusatin ila ala amrin makhsusin. Ittifaqu ta'ifatin makhsusatin ala amrin makhsus. Bersepakatnya satu puak yang tertentu ke atas suatu perkara yang tertentu. Jadi puak di sini apa dia? Puak nahu lah. Sebab tu istilahan ay istilah an-nahwi. Istilah puak nahu. Jadi dia kata wastilahan tu apa? Kata muhashi kauluhu wastilahan. Bermula kata muallif istilahan tu ai dengan mana wa ma'nahu fil istilah, dan bermula maknanya, makna lafaz fil istilah, pada istilah ulama nahu. Okey, habis. Menurut ulama nahu ialah as-sautu, suara. Lafaz tu dengan mana? Pertamanya suara. Suara kata muhashi qawluhu as-sautu. Bermula kata mu'alif as-sautu. As-sautu tu apa? Huwa bermula dia. Dia as-sautu lughatan. Ay fil lughati. Dalam bahasa Arab, ialah khobar ma yusma'u. Ialah barang yang didengarkan akan dia. Akan barang. Noktoh. Ringkas sangat dari sudut bahasa. Dari sudut bahasa, as-sautu dengan makna benda yang didengar. Sebab apa? Sebab bila nisbah pada makhluk, benda yang didengar tu dia panggil suara. Sama ada sawa'un ishtamala ala ba'dil hurufi amla. Sama ada merangkumi ia, ma yusma'u itu ala ba'dil hurufi, atas sebahagian huruf, amla. Ya'ni, la yashtamilu ma yusma'u ala ba'dil hurufi. Sama ada dia itu merangkumi sebahagian daripada huruf-huruf, ataupun tidak ada huruf-huruf langsung. Tak ada huruf langsung. Contohnya bunyi burung ke. Bunyi tak? Bunyi juga. Sautun. Tapi dia tidak. La yashtamilu ala ba'dil huruf. Nukta. Lepas tu dia pun kata dari sudut ahli sunnah, suara-suara ni macam mana? Dia kata, wa'arrafahu ahli sunnati. Dan telah mentakrifkan akan dia, akan as-saut itu, suara itu, oleh fa'il ahlus sunnati, oleh ahlus sunnah, bi'annahu dengan bahawasanya saut, suara itu ialah aradun, satu arad. Suara itu bukan zat, tapi arad, sifat. Yahduthu yang baharu ia, ia arad, sifat bagi arad. Bimahdi khalqillahi ta'ala, baharu itu menjadi baharu, saut, suara itu baharu, dengan sebab dia itu adalah arad. Arak yang baharu, yang terjadi, yahduthu boleh kita kata terjadi ataupun baharu, bimahdi khalqillahi ta'ala, dengan semata-mata ciptaan Allah Ta'ala. Dengan semata-mata Allah menciptakan suara, maka suara itu pun ia panggil arak, lagi pula baharu. Nuktah. Pertama, jadi dari sudut istilah, lafaz itu ialah as-sautu, kemudian sifat. Saut mana? Al-mushtamilu, yang merangkumi ia. Kata muhashi qawluhu al-mushtamilu, itu ismu fa'ilishtamila. Ismu fa'ilishtamala. Idhafat. Iaitu isim fa'il bagi ishtamala. Tasrih sikit. Ishtamala apa dah? Ishtamala yashtamilu ishtimalan wa huwa mushtamilun. Wadhaka mushtamalun. Jadi mushtamil ialah ismu fa'ilin. Si fa'il. Dengan makna yang merangkumi ia, ia saut. Dhamir mustatir pada al-mustamil, kembali kepada as-saut. Apa maksud ishtamil? Ai ihtawa, iaitu meliputi, merangkumi. Dia kalau dalam bahasa Melayu, ishtamala kita kata dah meliputi. Ai ihtawa tu, meliputi juga.
Habis. Kemudian al-mustamilu yang merangkumi ia, ia saw itu al-mustamilu ta'alu ala. Ala muta'alliq, al-mustamilu muta'allaq. Ala ba'dil hurufil hija'iyyati. Atas huruf-huruf sifat al-hija'iyyati ay al-mansubati ilal hija'i. Yang dinisbahkan kepada huruf hija'iyah. Jadi lafaz sudut bahasa, iaitu sudut bahasa sudut istilah ialah suara yang merangkumi atas sebahagian huruf-huruf hija'iyah. Sebahagian huruf-huruf hija'iyah. Huruf-huruf apa? Huruf-huruf hija'iyah. Tengok kata muallif rahimah, kata muhashi rahimahullahu ta'ala. Qawluhu al-hurufu. Al-huruf itu khabar jam'u harfin. Ialah jamak bagi lafaz mufrad harfun. Harfun, harfani, hurufun. Satu huruf, dua huruf, huruf-huruf. Apa dia huruf tu? Wahuwa. Waw al-istiknaf al-bayani. Dia kata wahuwa dan bermula dia. Dia huruf. Ialah as-sawtu, suatu suara. Al-mu'tamanu yang diperpegangkan akan dia, akan suara tu. Ala makhrajin, atas satu makhraj. Minal makhariji, daripada beberapa makhraj. Kal halqi ay wadhalikal makhraju minal makhariji kainun. Dan bermula demikian makhraj, daripada beberapa makhraj itu adalah ia. Kal halqi, seperti halqum. Wal lisani, dan lidah. Jadi di halqum, di lidah ni ada makhraj-makhraj huruf. Jadi huruf ni apa dia? Suara yang berpegang. Makna yang yang terhasil lah. Yang bila mana dia pegang atas makhraj. Contoh kita nak sebut al. Al. Jadi lisan kita tu ada di mana? Lisan kita tu. Suara tu. Suara itu. Jadi gini lah. Huwa-huwa as-sautu al-mu'tamidu. Suara al-mu'tamidu yang berpegang ia. Ia suara ala makhrajin. Jadi suara al. Al tu. Nak hasil al tu. Mestilah dia itu. Kena pegang lidah ni, bukan kena pegang, mana sentuh lidah ni, hujung lidah ni ke atas, dekat kacik gigi atas tu. Barulah hasil makhraj huruf lam. Tu eh. Jadi al. Kalau tak sentuh itu, tak tepat. Jadi al, ar, am. Jadi tepat iktimad tu daripada makhraj huruf hasil suara. Itulah huruf. Sebab tu Ustaz Mizi kata, Hafizullah Ta'ala, kiraat ni tak akan lari jauh dengan nahu. Nahu akan saling berkait dengan kiraat. Mengajilah nahu. Kemudian kata mu'alih rahimahullah Ta'ala, wal harfu. Okey, huruf tu apa? Wal harfu, dan bermula huruf tadi. Tadi kata dah, huruf tu ialah sautul mu'tamidu ala makhrajin minal makharijin lakal halqi wal lisan. Lepas tu sekarang ni, wal harfu, dan bermula huruf itu. Khabar, sautun khasun. Ialah satu suara yang khusus ia, ia suara. Washtimalu mutlaqis sauti. Okey, habis. Okey, jadi huruf itu ialah suara yang khas lah. Suara yang tertentu, yang iktimat dia, yang berpegang dia atas makhraj huruf. Barulah terhasilnya huruf tersebut. Dan takrif suara tadi ialah perkara yang dapat didengar sama ada iaitu mengandungi beberapa huruf ataupun tiada. Sekarang ni dia kata washtimalu mutlaqis sauti alaihi ay alal harfi bermula terkandungnya semata-mata suara atasnya atas huruf itu min ay kainun adalah ia khabar min istimalil ammi ala al-khassi. Daripada terkandung perkara yang umum atas khusus. Okay. Bila as-saut dengan huruf, mana khusus mana am? Okay. Kita tengok balik. As-saut ialah apa? Ma yusma'u. Benda yang didengar. Sawa'un ishtamala ala ba'dil hurufi amla. Sama ada merangkumilah suara itu atas beberapa huruf ataupun tidak. Okay. Mana? Seolah-olah saut itu umum lah. Sebab saw itu istamala ala ba'dil hurufi amla. Ba'dil hurufi amla ataupun tidak ada huruf. Sedangkan huruf itu sawtun khasun. Mana?
Sautul khosut mana? Saut tu khos, yang tertentu. Mana harap tu khos. Saut itu umum. Apa nama? Harah itu khos. Kemudian dia kata, fala yalzamu alaihi alal harfi ijtimalu syai'i ala nafsihi nafsi syai'. Maka tidak lazimlah atasnya, atas harah itu oleh fa'il terkandungnya sesuatu atas dirinya, diri sesuatu. Apa maksud dia? Sekarang ni kita as-saut, kita kata apa? Ma yusma'u, barang yang didengarkan. Sawa'un ishtamala alal ba'dil hurufi amla. Sama ada terkandung atas dia itu beberapa huruf ataupun tidak. Okey, kita kata umum. Kalau harfun pula apa? Harfun tu ialah sautun sautun khasun. Ataupun kita kata tadi, as-sautul mu'tamidu ala makhrajin minal makhariji ala nafsihi. Ala apa? Minal makhariji kal halqi wal lisani. Nah, lepas tu Ustaz Mizi kata, kiraat dengan nahu tidak lari beza. Bahkan orang nak jika kiraat ni, kena tahu nahu. Dia faedah cukup banyak. Macam mana istimbat hukum syarak kerana kiraat berbeza. Yang ngaji kiraat ya. Ngaji kiraat lebih tak ada apa. Ngaji tahu hafal lah. Madah dia tu tak boleh ambil. Jadi dia kata sekarang ni, fala yalzamu alaihi ala harfin ijtimalu syai'i ala nafsi. Sebab apa? Sebab gini, saut itu ialah apa? Saut itu ialah ma yusma'u sawa'un ijtamala ala ba'dil huruf amla. Benda yang didengari sama ada terkandung padanya itu huruf ataupun tidak. Lepas tu huruf pula kita terjemah, kita tafsirkan, kita maksudkan sautun khasun. Okay, sekarang ni, bila kita terjemahkan ataupun kita katakan, kita katakan apa? Kita katakan harah itu sautun khasun. Kemudian sautun tu pula kita ta'rifkan sebagai ma yusma'u sawa'un ishtamala ala ba'dil hurufi amla. Seolah-olah dia masuk dalam ta'rif sendiri. Faham tak? Ta'rif huruf ialah sautun khasun. Ta'rif saut pula dia. Ta'rif saut pula ma yusma'u sawa'un ishtamala ala ba'dil hurufi amla. Yang ada huruf, kata huruf. Lepas tu huruf tu kita tafsir pula. Huruf tu sautun khasun. Sautun tu pula kita terjemah pula. Ma yusma'u ishtamala alaihi ala ba'dil huruf amla. Gitulah. Faham? Seolah-olah melazimi terkandungnya sesuatu atas diri dia. Harah itulah saut. Saut itulah harah. Macam mana? Maka dia kata, fala yalzamu, tak lazimlah atasnya mengandungi sesuatu atas dirinya sendiri. Saut. Apa saut? Ma yusma'u sawa'un ishtamala ala ba'dil huruf amla. Apa huruf? Itu sautun khasun. Apa saut? Ma yusma'u sawa'un ishtamala ala ba'dil huruf amla. Gitulah. Seolah-olah dia masuk diri sendiri. Masuk dalam ta'rif sendiri. Boleh ke? Tak. Fala yalzamu alaihi ishtimalu syai'i ala nafsihi. Fala ya'taridu binahwi wawil afi. Maka tidaklah beriktirak ia. Tidak iktirak, tidak berlaku iktirak, tidak berlaku bangkangan. Binahwi wawil afi dengan seumpama waw ataf. Yang mana waw ataf tu mimma huwa daripada barang yang bermula dia. Dia barang. Ala aika'inun adalah ia. Ala harfin wahidin, atas huruf yang satu. Okey, waw atau waw atau waw tak? Waw. Waw tu satu tak? Satu ya. Jadi adakah waw atau itu terkandung ba'dul huruf? Tak. Ba'dul huruf seolah-olah banyaklah. Ini harah satu ya. Sedangkan kita ta'rif tadi, apa nama kita ta'rif tadi apa ya? Ma yusma'u sawa'un ishtamala ala ba'dil hurufi amla. Sekarang ni ba'dil huruf ni banyak sikit lah. Banyak lah tapi sebahagian. Tapi wawul atah contohnya. Dia kata nahwu wawil afi. Makna contoh tu. Bukan waw je, ada benda lain lagi. Waw ataf, satu sutir je, dua waw ataf. Dia tidak terkandung ala ba'dil huruf. Bahkan harfun wahid. Adakah dia termasuk suara? Suara juga. Maka, fala ya'taridu. Tak diiktirakkan. Takut berdasarkan ta'rif kita buat tadi, dah tak iktirak pula. Dah, waw bukannya suara. Sebab waw tu, dia itu harfun wahid. Bukan ba'dil huruf. Nak kata dia bukan huruf langsung, tidak juga. Kan dia kata tadi, ma yusma'u sawa'u ishtamala ala ba'dil huruf amla. Adakah dia bukan huruf? Dia huruf. Dah, dia tu satu huruf, bukan ba'dil huruf. Itu lebih kurang. Fa'innahu, maka sesungguhnya ia, ia waw tu. Ialah sautun juga, ialah suara. Khabar inna. Wa kaifa yashtamilu ala ba'dil hurufi. Dan bagaimanakah yashtamilu merangkumi ia ala ba'dil huruf?
Bagaimanakah yastamilu ala ba'dil hurufi? Merangkumi ia, ia harah apa? Merangkumi ia, ia waw ataf itu. Nahu wawil atfi itu. Ala ba'dil hurufi atas sebagian huruf-huruf. Wadhalikal ba'du huwa nafsu dhalikal harfi. Dan bermula demikian sebahagian huruf itu ialah diri kepada demikian huruf tersebut. Dia kata apa ni? Wa kaifa yashtamilu ala ba'd al-hurufi wa dhalika al-ba'd huwa nafsu dhalika al-harfi. Wa kaifa yattahidu al-mustamilu wal-mustamilu alayhi. Betul tadi. Wa kaifa yashtamilu ala ba'd al-hurufi wa dhalika al-ba'd huwa nafsu dhalika al-harfi. Wa yattahidu al-mustamilu wal-mustamilu alayhi. وَالشَّيْءُ لَا يَشْتَمِلُ عَلَى نَفْسِهِ وَكَيْفَ يَشْتَمِلُ عَلَى بَعْضِ الْحُرُوفِ bagaimanakah merangkumi ia ia نَحْوَ وَاوُ الْعَطْفِ عَلَى بَعْضِ الْحُرُوفِ atas sebagian huruf وَذَلِكَ الْبَعْضُ sedangkan وَاوُ الْحَالِ bermula demikian بَعْضُ الْحُرُوفِ itu ialah huwa nafsu dhalikal harfi, ialah terkena kepada diri demikian huruf tersebut. Apa dia ni? Semalam baca faham, baca ke orang dia jadi dia tak mari pula. Wa kaifa yastamilu ala ba'dil hurufi wa dhalikal ba'du huwa nafsu dhalikal harfi fa yattahidu al mustamilu wal mustamilu alayhi. Malam baca faham ni, baca ke orang tak ni pula, tak mari pula. Ni tengok nanti ya. Dia tak mari pula benda ni. Tak mari. Itu wala apa wasyai'u la yashtamilu ala nafsi. Orang tak mari. Apa dia nak kata ni? Saya ingatlah. Wa kaifa yashtamilu ala ba'dil hurufi wa dhalika al-ba'du huwa nafsu dhalika al-harfi fa yattahidu al-mustamilu wal-mustamilu alayhi. Nanti ya soal. Tinggal tu. Kemudian wa inna ma qattasara ala al-hurufi. Allah, habis dah bateri. وَإِنَّمَا قَتَصَرَ عَلَى الْحُرُوفِ أي وَإِنَّمَا قَتَصَرَ الْمُصَنِّفُ عَلَى الْحُرُوفِ dan hanya sahaja membataskan ia ia musannif عَلَى الْحُرُوفِ atas huruf-huruf. Macam nak faham lah. Wa kaifa yastamilu ala ba'dil hurufi. Tu eh. Silaha sautun mustamilu ala ba'dil huruf al-hijaiyah. Yastamilu ala ba'dil hurufi wa dhalikal ba'du huwa nafsu dhalikal harfi. Wa kaifa yastamilu ay yastamilu sautu ala ba'dil hurufi. Wa dhalikal ba'du. Wa dhalikal ba'du. هو نفس ذلك الحرف وذلك البعض أي بعض الحروف itu هو نفس ذلك الحرف nanti ya وإنما اقتصر أي وإنما اقتصر المصنف iaitu muallif lah وإنما اقتصر المؤلف dan hanya membataskan ia oleh muallif iaitu Syekh Hasan Kafrawi iqtasara ta'alu ala ala al-hurufi atas beberapa huruf. Kan dia kata as-sautul mustamilu ala ba'dil hurufi. Kenapa dia kata ala ba'dil hurufi? Kenapa dia sebut ala al-hurufi tu? Walam yakul dan tidak berkata ia muallif Syekh Hasan Kafrawi wal harakati. Kenapa tak kata al-harakat? Faham? Kan dia kata saut itu apa dia? Lafaz itu apa dia? Iaitu as-sautu al-mustamilu ala ba'dil hurufil hijaiyah. Kenapa tak sebut juga wal harakati ala ba'dil harakati? Harakat dia lah fathah, sukun, bari bawah, kasrah, dhammah. Kenapa? Kerana apa? Illi anna kerana bahawasanya al-harakati isim li anna. Gerak apa harakat-harakat itu khabar li anna la tanfakku anha tidak
Iya, ia harokat tu daripadanya, daripada huruf. Dengan mana harokat-harokat itu sentiasa ada pada huruf. Contoh, wa, ha, waw, bari atas. Ada harokat, ada huruf. Fi, ha, fi, bari bawah. Fa, bari bawah, ia mati. Ila, i, bari bawah. La, bari atas. Ha, eh? Atau alif maksurah itu, mati. Ha. Jadi, sebab dia lazim dengan benda, dengan harah tersebut, dengan huruf tersebut, maka tidak disebutkan wal harokat. Ha, tu. Fahiyya, maka bermula dia. Dia huruf tu ialah al-fahiyya, maka bermula dia. Dia harakat. Eh? Al-harakat itu ialah al-fadhun. Ialah lafah-lafah. Oh, dia kata harakat tu lafah. Eh? Harakat tu ialah lafah-lafah. Harakat tu ialah lafah. Dia kata, walam yakul wal-harakati li'annal harakati la tanfaku anha fahiyya, maka bermula dia. Dia harakat tu lafah. Okey, sekarang ni huruf-huruf ni lafaz tak? Lafaz. Harakat dia lafaz tak? Lafaz juga. Tapi sebab apa Musa ni tak sebut? Kerana harakat ni, baris ni tak cerai tanggal dengan huruf. Maka bila dia sebati dengan huruf, maka tak payah sebutlah wal harakat. Walaupun harakat itu al-fadhun, dia itu kategori lafaz juga. Hai. Sebab apa kategori lafaz? Sebab dia as-sautu al-mustamilu ala ba'dil huruf. Jadi ba'dil huruf, huruf hijaiyah tu dah sebati dengan baris, maka baris pun masuklah jadi sebagai alfaz, lafaz. Kemudian dia kata, wasibawaihi, dan bermula sibawaih itu, khobar yusammiha, mempernamakan iyo. Iyo sibawaih, ho akan iyo, akan harakat itu, hurufan sagiratan, akan huruf-huruf yang kecil. Haa, ni istilah sibawaih. Sibawaih kata, harakat itu huruf-huruf yang sagir. Fadhammatu, maka bermula. Bila kata harakat tu huruf-huruf yang sagir, fadhammatu tafri', maka bermula dhammah itu wawu sagiratin. Waw tu bukan walak. Wawu sagiratin ialah waw sagirah. Waw sagirah. Dhammah. Dhammah eh? Waw kecil eh? Ha, tu dia panggil waw sagirah. Ha, dia huruf juga dia kata. Wal fathatu alifu sagiratin. Ha, fathah. Kan kita fathah bagi bawah, kita tarik itu. Ha, itu huruf apa tu? Huruf alik tu. Ha, ni. Wal kasratu ya'u sagiratin. Dan bermula kasrah itu ialah ya yang kecil bagi bawah. Bagi bawah tu dia kata itu ya yang kecil. Makna harakat ni juga huruf. Dhammah itu waw, fathah itu alif, bagi bawah kasrah itu ialah ya. Ha. Dia panggil ya sagirah. Jadi di sisi bawah dia namakan huruf sagirah. Eh, harakat-harakat tu dia namakan huruf sagirah. Maka bila kata menurut si bawai, harakat itu ialah huruf-huruf sagirah, fala qtisara, maka tidak adalah iqtisar thabitun yang sabit. Tidak adalah batasan tu. Dengan mana apa? Kata dia kata, wa inna ma qtasara al-musannifu 'ala al-hurufi wa lam yaqul al-harakat. Kan kita kata tadi. Ha, hanya sahaja musannif mu'alif ni membataskan huruf. Tidak sebut harakat. Kenapa tak sebut harakat? Kerana harakat itu tak bercerai tangan dengan huruf. Dan harakat itu ialah al-fadhun. Okey, satu. Kemudian si bawah kata pula, si bawah kata harakat itu huruf juga. Huruf mana? Huruf sagirah. Huruf kecil. Bila huruf kecil, maka termasuk dalam ta'rif ala ba'dil huruf. Masuk juga. Maka falaqtisara. Tidak adalah batasan musannif ke atas harah saja tanpa harakat dok, tak ada isu lah. Sebab harakat dia kata huruf juga. Tu eh. Habis. Wal muradu al mustamilu ala dhalika haqiqatan. Ha. Dan bermula demikian yang dikehendaki. Al mustamilu khabar ialah yang mengandungi ia. Yang mengandungi ia suara tu ala zalika, atas demikian itu, demikian mana? Ala zalika ba'dil hurufi. Apa maksud? Apa murad as-sautul mustamilu ala ba'dil huruf? Sama ada murad al-mustamilu ala zalika ay ala zalika ba'dil huruf al-hijaiyah haqiqatan ay fil haqiqah, pada hakikat. Contoh, ka zaidin ay wa zalika al-mustamilu ala dhalika ba'dil hurufil hija'iyya haqiqatan ka'inun ka Zaidin. Seperti Zaid. Okay, Zaid suara tak? Suara.
Al-mustamilu ala ba'dil huruf. Ya, sebab dia merangkumi zai, ya, dal. Zaidun. Ha, itu pada hakikat kita sebut zaidun. Au takdiran atau pada hakikatan ataupun perkara yang mengandungi huruf ijaiyah. Tapi takdir, baca secara takdir bukan secara hakikat. Contoh kadhamiri ay wa dhalika al-mustamilu ala dhalika ba'dil hurufil hijaiyati taqdiran kainun kadhamiril mustatiri, seperti dhamir mustatir. Nah, contoh kita kata qama, okay, qama lafa, tak? Qama lafa hakikah, hakikah. Ada satu lagi yang lafa, iaitu apa? Huwa ay dalam dhamir mustatir qama ada perkataan huwa. Huwa tu lafa, tak? Lafa. Kerana apa? Kerana dia mengandungi atas beberapa huruf-huruf ijaiyah, iaitu ha dengan waw. Tapi secara takdiran, takdir saja. Bukan sebut qoma huwa, tak? Qoma. Sebut qoma. Qoma tu hakikat. Dalam qoma tu ada fa'in namanya dhamir mustatir huwa. Ha, itu dia punya takdir juga. Dia punya huruf juga. Dia punya sauk juga. Eh, dia punya lafah juga. Eh, lafah yang kita takdirkan. Ha. Intaha habihlah ay intaha kalamuhu. Kemudian al-hijaiyah qauluhu al-hijaiyati, kata musannif al-hijaiyah nisbatun ay mansubatun ilal hijai, kepada hijak. Ia tu ia nisbah. Wahwa, apa maksud hijaiyah? Dan bermula dia al-hijau tu ialah khabar taqti'ul kalimati, kalimah yang putus-putus, memutuskan kalimah. Ha, hijaiyah tu lah alif ba ta. Ha, kalau kita bariskan a i u, ha, taqti'ul kalimah, putih-putih ke kalimah, seko-seko alif ba ta. Ha, tu dia panggil hijaiyah. Ha, huruf-huruf hijaiyah. Ha, jadi nak keluar apa huruf hijaiyah? Nak keluar al-huruful ma'ani. Kalau al-huruful ma'ani, huruf-huruf yang ada makna, contoh fi, min, ila, ha, tu pun huruf juga, tapi huruful ma'ani dia panggil. Dia tak panggil huruf hijaiyah. Huruf hijaiyah itu kalau ila ialah alif, lam, alif. Kalau min, min, nun. Ah, itu huruf hijaiyah. Tapi kalau min sekaligus, itu huruful ma'ani. Karena itu mempunyai makna min ibtidak, min ta'liliyah, min sababiyah. Ah, contoh. Ah, taqti'ul kalimah li bayanil hurufi, untuk menerangkan huruf-huruf allati, yang mana tarakkabat, tersusun ia minha, daripadanya, daripada allati. Eh, bukan. Tentu. Bukan-bukan. Allati tarakkabat, yang tersusun ia, ia allati. Ha, ia allati. Allati kena kepada huruf lah. Ha, tarakkabat tu silah allati. Bawa mustatir hiya tu a'id allati. Minha minal kalimah. Untuk menerangkan huruf-huruf yang tersusun daripada kalimah. Contoh zaidun. Zaidun. Ha, ataupun kita kata min. Min tu huruful ma'ani. Huruf yang ada makna. Iaitu min ibtidak, min ta'liliyah. Pada min tu ada huruf min dan nun. Ah, ha, min saja dan nun saja tu huruf ijaiyah. Ah, ha, itulah dia panggil taqti'ul kalimah. Min dan nun tu putuslah. Putuslah kalimah tu. Kita taqti'ul kalimah. Asalnya min, min tu kalimah. Kita putuskan, kita putuskan jadi min satu, nun satu. Ah, ha, eh, faham. Ada bagi contoh, ha? Contoh zaidun. Zaidun kalimah. Taqti'ul kalimah. Apa dia? Ya, huruf ijaiyah. Mana? Zai sahaja. Ya sahaja. Dan sahaja. Itu taqti'ul kalimah. Kita potong-potongkan kalimah tersebut. Ha? Sebab apa kita potong? Libayanil hurufil lati tarakkabat minha. Untuk menerangkan huruf-huruf yang tersusun huruf-huruf tu daripada kalimah tersebut. Contoh zaidun. Kita nak terangkan zai tu apa, ya tu apa, dal tu apa. Yang merupakan gabungan dia jadi zaidun. Jadi satu kalimah. Ha, situ. Bi dhikri asma'i tilkal hurufi. Ha, kita nak menerangkan huruf itu ta'aluk ba, bayan-bayan. Bi dhikri asma'i tilkal hurufi, dengan menyebut nama-nama demikian huruf. Namalah. Contoh, kita buat setari itu, dia panggil al-alifu. Buat gini, titik bawah, dia panggil al-ba'u. Buat gini, titik atas dua, at-ta'u. Buat gini, titik atas tiga, at-ta'u. Ha, tu nama. Jadi kita taqti'ul kalimah zaidun, lafaz zaidun ada lafaz, ada huruf azayu, alya'u, addalu. Ha, tu nama dia. Ha, habis. Wa kharaja bihadha ay wa kharaja bihadha al-huruf al-harful hijai. Ha, itu. Wa kharaja bihadha boleh ai kepada qauluhu.
wa kharaja bihadza bihadza qawlihi al-ijahiyah, dan telah keluarlah dengan ini ini kata muallif al-hijaiyah, fa'il huruful ma'ani, huruf-huruf ma'ani. Mana contoh dia? Kamin ay wa dhalika huruful ma'ani sabitun, kamin seperti min wa ila la ila. Ah tu dia panggil huruf huruf ma'ani sebab ada makna. Ila ila bi makna al-intiha, min bi makna al-ibtida, min bi makna al-ta'liliyah, min bi makna al-sababiyah, min bi makna al-alah, contohlah. Habis. Kemudian kata muallif rahimahullahu taala, contoh saut, contoh apa nama lafaz kazaidin ay wa dhalika as-sautu al-mustamilu ala ba'd al-hurufi al-hijaiyyati sabitun, sabit ya kazaidin. Nah, kaf ta'lu sutu mazuh tarab akhar apa khabar muqaddam, eh khabar mubtada mahzuf, alah eh kaf tu khabar tu mahzuf, mubtada tu mahzuf, takdir dia wa dhalika as-sautu al-mustamilu ala ba'd al-hurufi al-hijaiyyati sabitun kazaidin, seperti Zaid. Fa innahu, maka sesungguhnya nya Zaid tu. Nah, maka sesungguhnya nya Zaid itu khabar inna sautun, ialah satu suara. Sautun mana? Sifat istamala. Ha, atas kaedah al jumlatu ba'da an-nakirati sifatun wal jumlatu ba'da al-ma'rifati halun. Ha, jadi istamala sifat ada di jumlah. Sautun nakirah. Jadi istamala tu sifat sautun. Suara yang istamala, yang merangkumi ia, ia suara dhamma mustatir fa'il kembali kepada sautun. Ala zai istamala ta'alluq ala, ala muta'alliq istamala muta'alliq. Ala zai jar majrur, wal ya'i ma'tuf kepada az-zai, wad dali ma'tuf kepada az-zai. Jadi zaidun kalimah. Bantu harai ijaiyah bagi zaidun dia. Kita taqti'ul kalimah. Kita pecah-pecahkan. Zai, ya, dal. Apa zai tu? Az-zayu, al-ya'u, ad-dalu. Tu nama dia. Ha. Fakharaja, maka maka terkeluarlah, maka keluarlah bil lafzi ai bi qawli bi qawlihi bi qawli al musannif al lafz al lafzi tu. Ah, dengan lafaz tu ialah fa'il al isyaratu isyarat. Apakah maksud isyarat? Kata musyah mukatta muhashi rahimahullah qawluhu al isyaratu, kata muallif al isyarah hiya al ifhamu, ialah memberi paham bil yadi dengan tangan. Ah, isyarat tanganlah, isyarat sini mana? Kita memberi fahamkan satu makna dengan isyarat tangan. Wa nahwiha wa nahwil yadi, dan umpama tangan. Apa umpama tangan? Kal aini ay wa dhalika nahwul yadi kainun kal aini, dan bermula demikian umpamanya umpama tangan itu adalah ya kal aini seperti mata, wal hajibi seperti kening. Ah ha, kita buat isyarat gitu-gitu ke. Ha, itu al isyarah. Maka tak termasuk lafaz. Maka bila tak termasuk apa, ia bukan kalam indal nahwiyina, di sisi ulama nahwu. Kemudian kata muallif wal kitabatu, ataf pada isyarah. Al kitabatu pun bukan lafaz. Apa dia kitabah? Kata muhashi qawluhu wal kitabatu, bermula kata muallif wal kitabah itu hiyal ifhamu, afhama yufhimu ifham, memberi pahamkan bin nuqushi, dengan tulisan-tulisan. Ha, dengan nuqush tulisan. Kitabahlah tu. Ha? Kita tulis. Ha? Kita tulis. Ha, saya cinta kamu. Ha, eh? Kita tulis huruf. Eh? Ha, kalam tak? Dia tak panggil kalam di sisi ulama' tau. Contoh kita kata dalam bahasa Arab lah. Ana uhibbuka. Dia tulis. Tapi dia tak sebut. Dia tulis. Adakah dia itu kalam di sisi ulama' tau? Tidak. Sebab dia tidak lafaz. Yang mana lafaz tu? As-sautu al-mustamilu ala al-ba'dil hurufil hijaiyah. Ha, dia mesti ada saut. Tak ada saut, dia bukan lafaz. Bila tak ada lafaz, bukan kalam indan lughawiyyin, indan nahwiyyin. Tapi dia kalam indan lughawiyyin, di sisi ulama lughah. Saya akan datang. Wal'uqadu, dan uqad. Apa uqad? Kata muhashi qawluhu wal'uqadu tu jam'u uqdatin, jama' bagi uqdah. Kalau uqdah asalnya ikatan lah, ikatan-ikatan ni. Wahia, dan bermula dia uqdah tu ialah al-ifhamu bi'uqad bi'uqad bi'uqadil asabi'i. Hai, iaitu memberi paham dengan kita beri isyarat dengan asabi', dengan jari-jari. Hai, ha, dengan jari-jari bi'uqadil asabi'. Hai, ha, dengan jari-jarilah li'a'da'in makhsusatin, pada nombor-nombor tertentu. Ha, contoh kita kata gini. Ha, ni panggil uqad ni. Ha, isyarat dengan apa nama? Ikat-ikat dengan tangan, ikat dengan jari. Oh, eh?
ikat dengan jari. Apa ni? Oh, nak menunjukkan number. Oh, ni kita buat gini. Ha, ni. Main kalam tak? Tak main kalam. Sebab apa? Sebab dia bukan lafaz. Lepas tu dia panggil apa? Uqat. Baik. Wan nusabu dan nusab. Apa nusab? Qauluhu wan nusabu jam'u nusbatin. Jamak bagi lafaz mufrad nusbah. Wahia dan bermula dia nusbah itu maknaha bermula maknanya makna nusbah ialah taja'lil mihrabi ay ka'inun. Ha, jaga-jaga i'rab. Hiya tu mubtada awal, makna mubtada tsanin, ha mudhaf ilai. Kaja'li ta'alluq syatu mahzuf, khabar bagi mubtada tsanin, jumlah itu jadi khabar bagi hiya. Ha. Ai wahia dan bermula dia nusbah itu maknaha bermula maknanya dan nusbah tu ka'inun, ka'inun adalah ia. Kaja'lil mihrabi, seperti menjadikan mi'rab itu maf'ul bih dalilan, sebagai dalil petunjuk alal qiblati, atas kiblat. Ha, eh? Ha, mihrab. Ataupun sekarang ni jabat mufti ada buat error tu. Eh? Ha, tu dia panggil nusab. Ha, dia panggil apa? Nusab. Itu apa? Iaitu ala, dia panggil apa? Nusab dah. Betul dah baca tadi. Oh, silap. Tak baca habis eh. Oh, silap. Jam'u nusbatin satu. Semua dah. Tak usah sesat. Mana? Mana sapu tangan dah sesat? Dah. Ha. Wahia dan bermula dia nusbah itu al-alamatul mansubatu. Ha, tu betul. Khabar dia. Ha, silap tadi eh. Oh, kita ingat makna ha tu. Ha, tu. Al-alamatu ialah petanda al-mansubatu yang ditegakkan akan dia akan alamat tu. Alamat yang ditegakkan. Mana ada? Jelaslah terpampang. Ha tu. Supaya apa? Li fahmi ma'naha, supaya dapat memahami akan maknanya, makna alamat. Contoh kaja'li ay wa dhalika al-alamatu al-mansubatu li fahmi ma'naha sabitun kaja'lil mihrabi, seperti menjadikan akan mihrab idhafat masdar kepada maf'ul dalilan maf'ulun bih bagi ja'li alal qiblati, menunjuk atas kiblat. Ha, contoh mihrab. Jadi mihrab ni adalah al-alamatul mansubatu. Alamat yang terpampang, alamat yang telah ditegakkan. Maka dengan sebab mihrab ni orang kata, "Oh, ni kiblat dia." Ha, pada faham tak? Faham. Orang faham lah kiblat, faham. Ha, contoh sekarang ni jawab ufti hairu tu. Ha, dia kata ni kiblat. Itu dia panggil alamatul mansubatu, alamat yang terpampang jelas, yang terdiri jelas. Oh, dalil atas kata itu kiblat belah sini. Ha, tu dia panggil an-nusab. Wal ahjari, dan seperti batu-batu fil ardi, di atas bumi dalilan, menjadi dalil. Al ahjar ataf kepada al mihrab ai kaja'lil ahjari, seperti menjadikan batu-batu fil ardi, di atas bumi itu dalilan, akan dalil ala hududil mazari'i, atas batasan petani. Batasan-batasan petani. Ada petani, ada batasan dia, ni kawasan ni, ni kawasan ni, dia buka batu. Ha, tu contoh alamat mansubah, alamat yang terpampang jelas, kata ini kawasan sekian-sekian. Kawasan petani sekian-sekian. Ini kawasan petani sekian. Ha tu. Wa nahwi dzalika, dan seumpama demikian itu, ai dzalikal madzkuri min ja'lil mihrabi dalilan 'ala qiblati wal ahjari fil ardi dalilan 'ala hululil mazari'i. Ambil situ tadi. Kata muallif rahimahullahu taala, wa nahwuha, dan umpamanya, wa nahwul madhkurati min al-isharati wal kitabati wal unqadi wal nusabi. Ha. Dan selain daripada itulah, apa tu? Qauluhu wa nahwuha bir raf'i ay maqru'un, dibacakan akan ia akan nahwuha tu bir raf'i, dengan rafa'. Kada apa? Atfun 'ala al-isharati ay wa huwa, dan bermula dia qauluhu wa nahwuha, itu khabar. Atfun ay ma'tufun. Ha, ini panggil min itlaqil masdari wa iradatis min itlaqil masdari wa iradatis min maf'ul. Sebut atfun masdar, tapi naknya ma'tufun. Dia ataf alal isyaratu, atas perkataan isyarah. Kal ma'na al-qa'im bin nafsi. Apa contoh dia? Ha, kal. Ha, nahu dharika ay kal ma'na. Seperti makna. Ha,
Kaf tu tak ada satu bantu. Ai wa dhalika, nahwu dhalika, dan bermula demikian. Umpama selain berdemikian tersebut tadi adalah ia thabitun kal ma'nal qa'imi, seperti makna yang berdiri ia. Ia makna bin nafsi, pada dirinya. Ha, mana terkandung makna lah. Ha, contoh kita kata, apa? Tak tahu kita. Al-makna, al-qa'im bin nafsi. Al-makna boleh kata sifat, sifat yang ada pada diri dia. Menunjukkan kepahaman kita ke atas sesuatu. Ha? Dia bersifat dengan satu sifat tu atas diri dia. Ada satu sifat tu. Memahamkan kita satu benda lain. Faham? Ha, itu pun bukan garam. Ha. Eh? Kemudian dia kata, wa ma yufhamu min hali syai'i, dan barang yang dipahami akan dia, akan barang, apa barang? Min, bayan. Min hali syai'i, daripada keadaan sesuatu. Dia panggil apa ni? Dia panggil, Allahumma salli ala Muhammad, apa istilah dia tu? Allah, apa dia? Tak ingat istilah dia tu. Sarak panggil apa? Apa tu? Allah tak ingat. Apa dia dia panggil? Makul dengan hal. Apa tu? Ah, tak ingat lah. Kemudian kata mu'allif rahimahullahu ta'ala, fala tusamma, maka tidak dipernamakan akan ia, akan al-madhkuratu minal isyarati wal kitabati wal uqadi wal nusabi wa nahwiha tu kalaman maf'ulumih tusamma. Tak nama kalam, tak nama kalam indan nuhati, di sisi ulama nahulah. Bukan di sisi banyak orang, bukan. Di sisi ulama nahu. Haa tu. Dia boleh baca, dia boleh kata indan nahwiyin, indan nuhah. Semua rujuk pada ulama nahu. Wa in kanat tusamma kalaman lughatan. Ah, ghayah ni, in ghayah. Walaupun kanat, ay kanatil madhkuratu minal isyarati wal kitabati wal uqadi wan nusabi wa nahwiha. Meskipun adalah yang tersebut daripada isyarat, kitabah, uqad, nusab, semua tu, tusamma khabar kanat, dipernamakan akan ia, akan al madhkuratu minal isyarati wal kitabati wal uqadi wan nusabi wa nahwi dhalika. Tusamma kalaman maf'ulumih lughatan ay fil lughati. Ha, walaupun dari sudut lughah tu dia panggil kalam, tapi di sisi ulama nahwu tak panggil kalam. Tu ya kita kata. Kata mu'alih rahimahullahu ta'ala, wal murakamu, habis dah lafzu. Lepas tu murakab pula. Dan bermula murakab itu khabar. Ma tarakkaba, barang yang tersusun ia, ia barang min, bayan. Min kalimataini, daripada dua kalimah. Benda yang bersusun daripada dua kalimah dia panggil kalam. Ini syarat kedua. Dua kalimah fa aktsara. Apa fa aktsara? Ai fa dhahaba al-adadu aktsara min al-kalimataini. Ah, tu takdir. Fa aktsara, dan lebih. Apa? Ai fa dhahaba al-adadu, maka bermula menjalaninya bilangan itu aktsara halkal lebih minal kalimataini, daripada dua kalimah. Mana? Salasah, arba'ah, khamsah ila akhirih. Ini takdir fa aktsara ay fa dhahaba al adadu aktsara minal kalimataini. Ka qama zaidin ay wa dhalika, wa dhalika ma tarakkaba min kalimataini fa aktsara sabitun, sabit ya. Ka qama ay ka qawlika, seperti kata gap. Oh, mazaidun, banyak tu hazah, banyak takdir. Seperti telah berdirilah ia oleh fa'il zaidun wa abdullahi ataf. Ah, apa tu? Jadi koma satu huruf, satu kalimah. Zaidun satu kalimah, Abdullah satu kalimah. Tiga lah. Ah, tu. Wa kharaja bil murakabi, maka terkeluarlah dengan lafaz kata murakab itu khabar fa'il al mufradu. Ialah lafaz mufrad. Mana mufrad? Kazaidin ay wa dhalikal mufradu kainun kazaidin, dan bermula demikian mufrad itu adalah ia seperti Zaid. Tafri' fala yuqalu lahu, maka tidak dikatakan baginya, bagi Zaidin tu aidan, juga aidan ay kama, kama la yuqalu lahu kalaman, kama la yuqalu lahu kalaman fi al-isyarati wal kitabati wal uqadi wa nusabi wa nahwiha, fala yuqalu lahu aidan kalamun inda nuhati. Iaitu apa Zaidun? Fala yuqalu lahu li Zaidin aidan, juga aidan ay kama la yuqalu lahu kalamun
indan nuhati fil isyarati wal kitabati wal uqadi wal nusabi wa nahwiha la yuqalu lahu kalamun indan nuhati. Di sisi ulama nahu, Zaidun tu tak panggil kalam lagi. Dia panggil kalimah, tak panggil kalam. Kerana tidak murakkab. Wal mufidu, ha ni qaid yang ketiga. Dan mufid, bermula mufid itu khabar, ma barang, ha, afada yang beri faedah, ya ya barang, faedatan akan sebagai faedah yang sifat tamatan yang sempurna, ya ya faedah. Yahsunus sukutu yang mana sifat lagi yang baiklah oleh diam minal mutakallimi daripada orang yang bercakap alaiha alal faedah. Dengan makna kalau dicakap tu mutakallim, nisbah orang yang bercakap tu senyap dah. Senyap tu berhenti situ, baik. Faham? Senyap berhenti situ baik. Contoh qama zaidun berhenti. Ha, cukup ah. Baik dah tu. Hasan. Eh. Kalau dia kata, tapi kalau dia kata in qama zaidun, doktor. Jika dalam dirilah oleh Zaid, oh tak baik, tak baik, tak tak bagus kalau berhenti situ sebab tak faham. Ha. In qama zaidun, jika berdiri oleh Zaid, apa dia? Oh, tak faham. Tiba-tiba dia dia sukut dah. Mutakallim tu dah sukut, dah senyap. Oh, itu itulah yahsurus sukutul mutakallim. Maka dia beri faedah yang tamah. Kalau inka ma zaidun, dia faedah juga, faedah naqisah. Faedah yang kurang. Ini faedah yang tamah. Kata muhashi qauluhu ka qama zaidun. Ha, eh? Ha, belum lagi. Ha, tadi. Ha, ka qama ay wa dhalika ma afada faedatan tamanatan yahsunu sukutu minal mutakallimi alaiha kainun. Qama zaidun ai ka qaulika, seperti kata engkau zaid, qama zaidun, telah berdirilah oleh Zaid, ai telah berdirilah oleh Zaid. Ha, tu ada kata muhashi tu. Oh, tadi tak betul baca lagi, kan engkau ni. Ha, oh, tadi tak baca qauluhu ka qama zaidun wa abdullah. Kata mu'alih, qama zaidun, seperti qama zaidun wa abdullah. Itu mithalun lil murakkabi min aktharun. Itu contoh bagi perkataan murakkab daripada, lebih daripada dua kalimah. Hai. Qawluhu yahsunus sukutu ilah. Hai. Ay, yu'addu sukutuhu alaiha alal faidah tu hasanan. Dikirakan diamnya-nya mutakallim atasnya, atas faidah yang tamah itu, dikira baik. Ha, tu dia panggil yahsulu sukut, mana dibilangkan apabila orang cakap tu senyap, dikira baik dan beri faedah yang tamah. Ah, kemudian kata muallif qauluhu yahsulu sukut abila. Patu qauluhu alaiha, atasnya, atas faedah. Alaiha ala faedah, apa dia? Ai, yakni alal kalamil mufid laha, iaitu kalam yang beri faedah baginya. Bagi faedah. Pelik kau ni. Alal kalam al mufid laha. Laha tu kita tak tahu rujuk selain pada faedah tamah lah. Iaitu atas perkataan, atas kalam yang beri faedah ia ia kalam, laha baginya bagi faedah. Pelik kau. Ha, tu. Fafihi, maka padanya, pada qawluhu alaiha tu hathun, ada hadha. Sebab ha tu mu'annas. Tapi dia takdir. Ay alal alaiha, bukan ala ala al faedah lalu. Ay ala ala al kalami al mufid laha. Ini ha tu muskil juga tu lah ha tu. Kalau ikut matan tu atau ikut musanih tu, tak ada dah selain pada faedatan tamah al mu'annas tu. Lepas tu kalam mufid pula, al kalamul mufidu laha. Kalam yang beri faedah laha baginya. Nyo mana? Kalau dia kata al kalamu ala alai apa dia kata? Tadi ma afada faidatan tamatan yahsunu sukutu minal mutakallimi alaiha ay al kalam al mufid laha. Laha lil faedah, ikut kan. Kalam yang beri faedah baginya, bagi faedah. Mana? Kalam yang memberi faedah, al mufid ni memberi faedah. Afada yufidu ifadatan wa huwa mufidun. Memberi faedah ia ia kalam, laha baginya bagi faedah. Maka dia kata fafihi hasfun. Ikut dia. Kemudian dia kata, nah, sama dia kata ka qama zaidun, seperti telah berdiri ia oleh Zaid, wa zaidun qaimun, dan bermula Zaid itu seorang yang berdiri. Qama fa'ilun, zaidun fa'il, zaidun mubtada, qaimun khabar. Nah,
Batu kata Muhashi, kauluhu kauluhu kaqama ilah, seperti telah berdiri hingga akhirnya. Itu mithlun bimithalain, eh bukan, mathala. Mathala ay mathala al-musannifu, telah buat contoh oleh musannif. Bimithalaini, dengan dua contoh. Al-awwalu ay al-mithalul awwalu, bermula contoh yang pertama tu. Lil jumlati ay kainun, adalah ia. Lil jumlatil fi'liyati, bagi jumlah fi'liyah. Ha, qama zaidun, jumlah fi'liyah. Ha? Wathani ay wal mithalul thani, bermula contoh yang kedua. Lil ismiyati ay lil jumlatil ismiyati, bagi jumlah ismiyah. Zaidun qaimun. Okey. Itu isyaratan, disebut gitu tu, isyaratan maf'ul ajlih, kerana mengisyaratkan. Ila annahu, kepada bahawasanya sya'an. La farqa, tidak ada perbezaan sama sekali. Sabitun, yang sabit ya. Bainahuma bainal jumlatil fi'liyati wal jumlatil ismiyah, tak ada beza. Fi dhalika, pada demikian itu. Ay fi dhalika al mufid, pada demikian itu, demikian mufid tu, beri faedah tu, sama je. Jumlah fi'liyah, jumlah ismiyah, beri faedah dah, beri faedah. Supa tak supa ya. Iaitu dari sudut sama-sama beri faedah. Kauluhu, mana tadi? Habis. Lepas tu? Alaiha kaqama zaidun, wa zaidun qama. Habis. Kemudian, fa'inna kullan. Ha, maka sesungguhnya, kullan isim inna. Minhuma, daripada keduanya, daripada qama zaidun, wa zaidun qa'imun tu, khabar inna, afada, beri faedah ia. Ia kullun, faidatan maf'ul mutlak, faidatan, memberi faedah ia, ia kulun akan sebagai faedah yang tamatan. Memberi faedah ia, bukan faidatan ni maf'ul bih lah, sebab dia kalau maf'ul mutlak, afada yufidu ifadatan, ifadah. Memberi faedah ia, ia kulun, kulun, yakni lafaz qama zaidun, jumlah qama zaidun, zaidun qaimun itu memberi faedah, memberi faedah ia akan faedah yang tamah, akan satu faedah yang sempurna. Ha, yang apa? Yang sempurna. Ha, sebab maf'ul mutlaq dia mesti masdar dia. Jadi afada bukannya masdar dia faedah. Afada yufidu ifadatan wa huwa mufidun. Ha, wa dhalak, okay, habis. Kemudian yahsunu sukutul mutakallimi, yang baiklah oleh dia mutakallim alaiha alal faidah. Ha, zahir itu alal faidah. Alal faidah tambah tu. Yang mana bila sukutnya mutakallim, sukutnya mutakallim atasnya, atas beri faedah yang tambah tu, itu baik. Qama zaidun, nokta situ. Ha, baik. Kalau in qama zaidun tak baik sebab tidak ada jawab. Apa dia tu faedah tu? Wahia, dan bermula dia, dia al-faedah tu, faedah tamah tu, ialah al-ikhbaru khabar, ialah mengkhabarkan. Al-ikhbar i'rab khabar. Ikhbar ta'aluk ba bi qiyami zaidin, dengan berdiri oleh Zaid. Idafat masdar kepada fa'il. Habis titik situ. Wa kharaja bil mufidi, dan telah keluarlah dengan perkataannya al-mufid itu fa'il ghairuhu ghairul mufidi, selain daripada yang beri faedah. Mana ka Abdillah ai wa dhalika ghairul mufidi kainun, bermula demikian tidak beri faedah itu adalah ia ka Abdillah, seperti lafaz Abdillah. Kata Muhashi qauluhu ka Abdillah, itu mithalun li tarkibil idafi, itu contoh bagi tarkib idafi, iaitu mudhaf mudhafu ilaih. Wahua, dan bermula dia, dia tarkib idhafi itu. Ha, bermula dia, dia tarkib idhafi itu. Kullu kalimataini, ialah setiap kalimat, setiap dua kalimah itu. Nazalat, menempati ia, ia, setiap dua kalimah itu. Bukan. Nazalat, saniyatuhuma, saniyatu. Kalimataini, menempatilah oleh lafah kedua, lafah kedua daripada dua lafah tu. Daripada dua lafah tu. Lafaz abdun dengan Allah, lafaz kedua iaitu Allah. Ha, daripada dua kalimah tu, abdun dengan Allah, menempati manzilatat tanwini, akan sebagai tempat tanwin. Contoh abdullah, abdu satu, satu satu apa, satu kalimah. Allah satu kalimah. Kalimah yang kedua apa dia? Allah. Itu dia menempati tanwin, sebab dua ada belakanglah. Ha, menempati tanwin. Mimma qablahu, daripada barang, ay mimma sabata qablahu, daripada barang yang telah sabit ia, ia barang qablahu, sebelumnya, sebelum thaliyatihima tu.
Bijami'i dengan sama-sama annaha bahwasanya. Annaha bahwasanya. Saniyatuhuma tu. Mula apa? Bijami'i annaha bahwasanya. Nyo saniyatuhuma lah. Mula zimatun. Mula zama. Ya. Bihalatin wahidatin. Bagi keadaan yang satu. Mana sama. Ini mulazamah. Abdullah mulazamah antara Abdul dengan Allah. Mulazamah dalam keadaan yang satu. Ini tak cerai tanggal lah. Dia bukan benda yang lain-lain. Jadi dianggapkan kalimah yang kedua. Pada dua kalimah ni, yang antara salah satu pada dua kalimah ni, kalimah yang berada yang kedua ni, dianggap sebagai menempati tempat tanwin. Kalau ikutkan Zaidun. Zaidun, okey, tanwin pada dal. Jelah lah. Tapi kalau Allah mudhafilah, Abdullahi, Allah tu, dia menempati manzilah tanwin. Tempat tanwin iaitu berada di akhir huruf. Kerana Abdullah ni, Abdul dengan Allah ni, dia berada mulazimah antara satu sama lain dalam keadaan yang satu. Dia tidak cerai tangga. Dia bukan benda lain. Habis itu. Wal-i'rabu, dan bermula i'rab itu ala ay sabitun. Sabit ia ala ma qablaha ay ala ma sabata, atas barang yang telah sabit ia. Ia barang qablaha, sebelumnya. Sebelumnya nyo thaniyatihima. Itu apa? Kalau Abdu tu mudhaf, dengan mana kalau abdu tu mubtada' ke khobar ke, Allah itu mudhaf ilaih lah. Habis. Kemudian intaha qalyubi, habis. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, wa hayawanin natiqin, dan hayawan yang natiq. Hayawan yang natiq ni takrif bagi insan. Dia kata qawluhu wa hayawanin natiqin mithalun, ialah contoh litarkibit tawsifi. Tarkib tawsifi. Jadi dia ada tarkib masji. Tarkib masji contohnya ba'la bakka ataupun hadramaut. Dia tarkib masji ni dia gabungan antara hadra dengan maut. Hadra satu perkataan, maut satu perkataan, digabung jadi satu nama. Hadramaut. Ba'la bakka. Gabungan daripada ba'la dengan bakka. Itu tarkib masjid. Kuala Lumpur. Kuala dengan Lumpur digabungkan. Itu tarkib masjid. Tarkib idhafi adalah mudhaf-mudhafu ilaih. Tarkib tawsifi ada sifat. Hayawanun natikun. Natikun tu sifat. Tarkib juga tarkib. Tarkib apa? Tarkib tawsifi. Tarkib isnadi ada musnad-musnad ilaih. Ada mubtada khobar, ada fi'il fa'il. Itu musnad-musnad ilaih. Wahwa, dan bermula dia tarkib atau sifi khobar. Maka natil kalimatu thaniyatu fihi padanya pada ma, adalah kalimah yang kedua padanya pada ma tu khobar kunta, khobar kanat qaidan lil ula, ay qaidan lil kalimatil ula. Iaitu adalah kalimah yang kedua. Mana kalimah yang kedua? Natikun tu padanya pada barang itu qaidan lil ula, menjadi qaid bagi kalimah yang pertama. Itu apa? Hayawan. Dia ada qaid-qaid tu, itu tausifilah, qaid dengan sifat. Kemudian kata mu'alih rahimahullah subhanahu wa ta'ala, dia kata apa? Dia kata wa in qama zaidun, wa in qama zaidun, atah lagi pada Abdullah. Ni semua kalam yang bukan mufid. In qama zaidun, in qama zaidun, jikalau berdiri ia di Zaid. Kata mu'alif rahimahullah, kata muhashi, qawluhu wa inqama zaidun. Hadha, bermula ini, ini qawluhu wa inqama zaidun, wa nahuhu wa nahuhu hadha, dan seumpama ini, yusamma, dipernamakan akan dia, akan hadha. Itu jumlatan, sebagai jumlah. Okay. Inqama zaidun, walaupun tak dipanggil kalam, sebab dia ghairu mufi, tapi dia panggil jumlah lah, dia panggil jumlah lagi. Ataupun dipanggil qadiyah. Dalam bahasa mantik, qadiyah. Dia masih lagi panggil jumlah. Dia masih lagi panggil jumlah. Qadiyah. Wala yusamma kalaman. Ay, wala yusamma qawluhu wa inqama zaidun kalaman. Tidak dipernamakan akan perkataan musanih wa inqama zaidun itu sebagai kalam. Tak panggil kalam lah. Tapi dia panggil jumlah. Li'annahu kana bahwasanya sya'an. La buddha fihi, tidak dapat tidak padanya. Pada kalam itu, minal ifadati, daripada memberi faedah. Kita dah kata lah.
Bi khilafiha ay wa zalikal kalamu kainun, dan bermula demikian kalam itu adalah ia bi khilafiha, bi khilafil jumlah, beza dengan jumlah, kalam dengan jumlah ni beza. Kerana jumlah itu tak bermaksud, tak semestinya beri faedah, bahkan tak beri faedah pun dipanggil jumlah. Ha, dia panggil jumlah walaupun tak beri faedah. Maka dia kata fayajtami'ani, maka berhimpunlah oleh kedua-duanya. Kedua-dua mana? Kalam dengan jumlah itu fi nahwi qama zaidun, ai fi nahwi qaulika qama zaidun, pada umpama kata engkau qama zaidun. Okey, qama fa'ilun, zaidun fa'ilun. Okey, ada ini dia panggil tarkib isnadi, ada musnad musnad ilaih. Okey, jumlah dia tam tak, mufid tak, mufid, lafaz tak, lafaz ikut cukup syarat tak untuk dipanggil kalam menurut ulama nahwu? Ya, cukup syarat. Dipanggil kalam, dipanggil kalam. Dan dipanggil jumlah lah, dipanggil jumlah juga. Jadi berhimpun dan panggil jumlah dengan kalam tu pada perkataan qama zaidun. Mana qama zaidun boleh panggil jumlah, boleh panggil kalam. Okey. Wa tanfaridul jumlatu, dan berseoranganlah oleh jumlah. Ha. Fi nahwi in qama zaidun, pada perkataan kau in qama zaidun. Nokta. Ha, dengan makna tanfaridu ni seorang dia. Apa dia? Bila sebut in qama zaidun, jikalau telah berdiri oleh Zaid, nokta. Itu tak panggil kalam, dia panggil jumlah sahaja. Jadi berseoranganlah jumlah terkena pada perkataan in qama zaidun, tak dipanggil kalam. Sebab ghairul mufid. Kalau begitu, dia bubuh mantik sikit, fa bainahuma ay fa baina al-jumlati wal kalami, ialah al-umum wal khususul mutlaq. Al-umum mutada muakhar, mutada muakhar, bainahuma ta'aluk satu mazu khobar muqaddam. Ay fal-umum wal khususul mutlaqu thabitun bainahuma. Ha tu. Umum dan khusus mutlak. Ha. Mana? Bulat. Bulat, dalam dia bulat kecil. Mana apa? Setiap jumlah itu tak semestinya kalam, tapi setiap kalam itu jumlah. Ha, eh? Jadi kalam itu khusus, jumlah itu umum. Eh? Setiap jumlah itu tak mestinya kalam, tapi setiap kalam mesti jumlah. Ha, tu. Ha, kemudian dia kata, thumma, kemudian, inna, bukan inna, la'alla sawak nahu inkoma. Ha, terbalik. Umpama kata dia, inkoma zaidun tu, yufidu. Ha, eh? Bermula umpama, ha, eh, nahu tu, tak ada. Bermula umpama kata engkau inkoma zaidun tu, khabar, yufidu, memberi faedah, ia, ia nahu inkoma zaidun, faedatan naqisatan, akan sebagai, akan faedah yang naqisah, yang kurang ia, ia faedah tu, ah, ia faedah. Ha, jadi inkoma zaidun tu, dia panggil, mufid juga, mufid yang naqisah. Sedangkan yang kita nak mufid ni, mufid yang faedah tamah, bukan mufid yang biasa-biasa. Nah, bukan mufid yang naqisah. Wahya, dan bermula dia, ha, dia, dia faedah naqisah tu. Apa faedah naqisah pada inkoma zaidun? Anna qiyama zaidun, ha, anna qiyama, jumlah tu jadi khobar hiya. Qiyama isim anna, zaidin mudhafu ilaih, yahsulu khobar anna. Anna qiyama zaidin, bahwasanya berdiri zaid itu, yahsulu khobar anna, terhasil ia, ia qiyamu zaidin. Bukan Amrun tu fa'il. Yahsulu ba'dahu ba'da qiyamu zaidin amrun. Terhasillah satu perkara selepasnya, selepas qiyamu zaidin. Kan dia kata, inkoma zaidun, jikalau berdiri zaid, ha, mesti ada benda yang nak buat ni. Ha, kan? Maka terhasillah suatu perkara itu selepas daripada qoma zaidun tu, qiyamu zaidin. Barulah terjadi suatu yang lain. Contoh kita kata, inkoma zaidun fajalastu. Kalau zaid itu berdiri, maka fajalastu, maka aku akan duduk. Fa'ajlisu lah, fa'ajlisu, maka aku akan duduk. Fa'ajlisu, aku akan duduk. Jadi ajlisu, duduk itu ialah yahsulu amrun, terhasilnya satu perkara ba'dahu, ay ba'da qiyami zaidin. Ha, eh. Wala tatimul fa'ilatu. Ha, sila, tadi wahiyah tu aik dia kepada fa'idah saja. Wahiyah, dan bermula dia, dia fa'idah. Fa'idahnya apa dia? Anna qiyama zaidin yahsulu ba'da amrin, ba'dahu amrin, eh? Anna qiyama zaidin yahsulu ba'dahu amrun. Jadi yahsulu amrun ba'dahu, terhasilnya satu perkara selepas daripada dia. Itu faedahnya. Tapi sekarang ni amrun yang terhasil tu tak ada, dia tak sebut, dia sebut syarat je. Itu faedah yang naqisah. Wala tatimul fa'ilatu, dan tidak sempurnalah oleh fa'il faedah itu, illa bi makna tatimul fa'ilatu,
bita'ini dalikal amri, dengan kita ta'inkan, tentukan demikian perkara. Oh, kita kata fa'ajlisu, fa'ajlisu, ta'in lah. Bidhikril jawabi, macam mana ta'in, ta'luk bau. Ta'in, ta'in, bidhikril jawabi, dengan menyebutkan akan jawab. Idhafa' masdar kepada maf'ul. Menyebutkan jawab dia. Inka mazaidun faqara'tul kitabah. Jika kalau berdiri oleh Zaid, maka aku akan baca kitab. Itulah baru faedah. Tidak, dia tidak faedah yang tambah, dia faedah yang naqisah. Kemudian kata mu'alif rahimahullahu ta'ala, li'annaha kana bahwasanya nyonya al-madhkurata min abdillah wa hayawanin natiqin wa inka mazaidun tu khabar. Li'annah la tufidu, tidak beri faedah ia, ia al-madhkuran tu min hayawanin natiqin wa abdillahi wa inkoma zaidun. Noktah. Ini qaid keempat, terakhir. Wa qawluhu bil-wad'i. Dan kata mu'alih bil-wad'i. Ay al-arabi, dia qaid sifat. Iaitu, wad'a' perletakan yang dibangsakan kepada bahasa Arab. Kata mu'hashi qawluhu ayil arabi. Ayil mansubi, ayil mansubi lil-arabi. Ayil ilal arab. Li bimakna ilah. Yang dinisbahkan kepada Arab. Wal muradu bihi bil arabi, dan bermula perkara yang dikehendaki dengan dia dengan al arabi aidan juga ialah al wad'u an naw'i, bukan al wad'u al arabi saja, al wad'u an naw'i silah. Apa dia wad'u an naw'i itu? Wa huwa, dan bermula dia, dia al wad'u an naw'i ialah al wad'u lil amril kulli, ialah perletakan bagi satu perkara yang secara kulli. Ha, baik mantik lah ni. Kuli, pada satu perkara yang kuli. Kana yada'ul wadi'u, adalah meletak oleh orang yang meletak akan kulla fi'lin, atas setiap fi'il, ma'a fa'ilihi, serta fa'ilnya fi'il tu. Kenapa? Lidalalati, kerana menunjukkan ala thubutil fi'li, atas terjadinya, sabitnya fi'il itu, liman sadara minhu, bagi orang yang terbit ia, ia orang minhu minal fi'li. Yang orang yang buat lah. Orang yang terbit, mana orang yang buat tu, dia panggil fa'il. Perbuatan tu, fi'il. Hari, secara kuli, secara kuli. Mana contoh dia? Contoh kita kata, contoh kita kata, qara'a talibun. Talibun tu, amrun kuli ya. Kali ikut kan? Amrun kuli. Sebab apa amrun kuli? Sebab talibun itu merangkumi siapa-siapa boleh masuk. Dia bukan juz'i, dia kuli. Contoh ni, talibun tu kuli. Kalau juz'i, Ahmad, Muhammad, Sarif, tu talib juga, tapi dah juz'i, dah tentulah. Tu, dah main mati sikit ni. Tu kata ilmu ni satu. Tu. Au qama bihi, atau berdiri ia, ia man tu bihi ay bil fi'li. Berdiri makna buatlah benda tu. Habis. La asyaksi ay la an la alwad'u asyaksi, bukan perletakan yang secara syaksi ay juz'i. Syakhas, syakhas ni dalam mantik ni syakhas, dia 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 membawa makna juz'i juga. Dia beri makna juz'i. Syakhas lah syaksi. Contoh Zaidun. Zaidun syaksi. Individu tertentu. Wahwa, dan bermula dia, dia alwad'u asyaksi. Alwad'u ialah perletakan li amrin khasin, bagi satu perkara yang khas ia, ia perkara tu. Kawad'i Zaidin, seperti mana meletakkan lafaz Zaid, lidalalah ala zatin makhsusah, kerana menunjukkan atas satu zat yang dikhususkan akan dia. Tu dia panggil, apa dia panggil? Dia panggil apa tadi? Al-wad'u syaksi, perletakkan yang secara khusus tertentu pada diri seseorang saja. Tapi yang dia kata, murak dengan kata bil-wad'i ni juga, ialah al-wad'u naw'i. Ini jarang kita dengar lah. Biasanya al-wad'i ni kita bahas aku mana? Aku bahas sama ada di tu cakap dengan qasad ataupun cakap dengan bahasa Arab. Ni dia lain sikit. Bahkan boleh juga murak kita kata di sini al-bil-wad'i tu dengan al-wad'i naw'i, bukan al-wad'i syaksi. Sebab al-kalam tu bukan tuju pada syakhs-syakhs saja, umum boleh. Kemudian kata mu'alif rahimahullahu ta'ala, wahuwa, dan bermula dia, dia, dia al-wad'u al-arabi. Bukan. Wahuwa, dan bermula dia, dia al-wad'u. Tanpa kita a'id dhamir pada Arabi. Sebab tu kata Muhashi, kauluhu wahuwa, ay al-wad'u, la biqaydi kaunihi Arabiyan. Al-wad'u tu. Kembali kepada al-wad'i tu. Wahuwa, dan bermula dia, dia mana? Dia al-wad'u. Yang penting tu, a'id dhamir. Lepas tu dia kata, la biqaydi kaunihi Arabiyan. Tidak dengan qaid keadaannya, keadaan wad'u tu Arabiyan. Tanpa kita qaid al-wad'u al-Arabi. Tak.
Huwa tu bukan a'id dhamir kepada al-wad'ul arabi, tapi al-wad'u sahaja. Sebab lepas pada tu, wa huwa apa dia? Ja'lul lafzi dalilan alal makna. Jadi, ja'lul lafzi dalilan alal makna. Menjadikan akal lafaz itu sebagai dalil atas makna, itu bukan tuju pada Arab saja, bahasa Melayu buat dia. Faham? Jadi, al-wad'u secara umum. Haa, tu ya. Yang dia kata, wahuwa itu ayil wadu'u la biqaydi kaunihi arabiyan. Kenapa? Idh, kerana, idh ta'liliyah. Ma zakarahu, barang yang telah menyebut akan dia, oleh musalih, akan dia akan barang itu, khabar, syamilun. Melengkapi ia, ia ma zakarahu, li ghairihi, li ghairi al-arabi. Selain pada Arab, itu Melayu, Fars, apa, Farsi. Fadhamiru, maka bermula dhamir itu, khabar, raji'ul, kembali ia. Ya dhamir, lil mausufi, bagi yang disifatkan. Itu apa? Al-wad'i. Kerana al-arabi itu sifat. Biduni sifati tanpa sebut sifatnya nya mausuf. Fafham, maka hendak fahamlah oleh engkau. Ha tu. Qauluhu ja'lul lafzi, apa dia? Ilah, ilah ai ila akhiri. Ja'lul lafzi dalilan 'alal ma'na. Dalilan maf'ulun bih bagi ja'lu. Ja'lu tu khabar, al-lafzi mudhaf ilaih. 'Alal ma'na jar majrur. Okey, apa makna? Qauluhu ja'lul lafzi ilah. Hadza ma'nahu. Hadza bermula ini. Bermula ini qauluhu ja'lul lafzi 'ala dalilan 'alal ma'na tu. Maknahu bermula maknanya, makna qawluhu ja'lul lafzi ila akhirih tu. Urfan. Bukan. Makna tu khabar. Okey. Hadha tu, tak tak? Hadha bermula ini, ini qawluhu ja'lul lafzi dalilan alal makna tu. Ialah maknahu, ialah maknanya. Maknanya, makna al-wad'i. Urfan pada uruf. Pada uruf. Okey. Jadi ja'lul lafzi dalilan 'alal ma'na tu ialah maknanya makna wada' pada uruf. Wa yutlaqu lughatan pada uruf, mana pada istilah lah. Ha. Lepas tu pada lughah wa yutlaqu lina diitlaqkan, disebutkan akan dia akan al-wad'u lughatan ay fil lughatil arabiyyah 'alal wiladati atah wiladah beranak. Ah beranak kan dia panggil wada' juga kan beranak. Ha. Wada'a imra'atun. Apa wada'a imra'atun? Bukan meletak oleh perempuan tak. Beranak oleh perempuan. Ha, wada'atin imra'atun. Wada'atin imra'atun, telah beranak oleh perempuan. Wal isqatu, dan menggugurkan, melepaskan, menjatuhkan pun wada'un juga. Naqulu, berkata oleh kita, wada'atid dinu an Zaidin, telah gugurlah. Ataupun wada'atu dinu. Ad-din tu, wada'tu lah. Sebab dia kata, ay asqattuhu. Wada'tu boleh, wada'ta boleh, wada'ti boleh. Ikut lah. Boleh lah. Wada'tu dina. Wada'tu daina. Bukan dina. Bukan menggugurkan agama. Menggugurkan hutang. Menggugurkan oleh aku akan hutang daripada Zaid. Zaid mana? Dia lepaskan hutang. Ay asqattuhu. Melepaskan oleh aku akan dia, akan hutang tu daripada dia. Wa ma'na ja'lil lafzi ilah, dan bermula makna ja'lul lafzi dalilan ala makna tu ialah ta'yinuhu, ialah tertentunya nya lafaz lidalalati ala al-makna, bagi menunjukkan atas satu makna. Zaidun, tertentunya lafaz Zaidun menunjukkan atas satu makna. Contoh tu, talibun, tertentunya talibun itu atas satu makna. Allah, satu makna tu, satu lafaz tu ke atas satu makna. Tu dia panggil sebagai apa? Sebagai al-wada', iaitu ja'lul lafzi. Mana bila kata wada', mesti ada lafaz lah. Sebab ja'lul lafzi menjadikan lafaz tu dalil atas satu makna. Ka Zaidin ay wa dhalika ja'lul lafzi dalilan 'alal makna. Ka inun ka Zaidin, seperti lafaz Zaid. Seperti lafaz Zaid. Seperti apa? Lafaz Zaid. Kalau dia kata seperti lafaz Zaid. Lepas tu dia kata mana tadi? Hilang dah. Fa'innahu, maka sesungguhnya nya Zaidun, hu tu isim inna, khabar, lafzun ialah lafah, sifat, arabiyun ay mansubun ilal arab, yang disebutkan kepada Arab. Ja'alathu al-arabu, telah menjadikan akan ia, akan Zaid, oleh orang Arab. Arab tu mana? Dallan maf'ulun bih, kedua, akan menunjuk sebagai ala maknan, atas satu makna. Wahwa, dan bermula dia Zaid tu, apa dia? Zatun wudi'a 'alaiha 'ala dha' lafzu Zaidin. Dha', satu dha' yang diletakkan atasnya, atas zat tu, oleh fa'il, naik fa'il, akan lafzu Zaidin, akan lafaz Zaid. Okey, ni letakkan atas dia, atas zat ni, zat ni kita lah.
Tak nama apa? Zaidun. Ah, tu peletakkan orang Arab. Ahmadu, Hafiru. Nak kata tu ya, apa ayah tu. Wa kharaja bil wad'i, dan telah keluarlah dengan perkataannya al wad'i. Apa dia? Iaitu al arabi, bil wad'i al arabi. Sifat lagi. Fa'il kalamul ajami. Kalau ajar tak masuk al wad'i al arabi lah. Maka tak dipanggil kalam lah bahasa Melayu menurut ulama nahwu. Tak panggil kalam lah bahasa lain menurut ulama nahwu. Mana contoh kalamul ajam kat Turki ai wadhalika kalamul ajami kainun, bermula demikian kalam orang ajam itu adalah ia kat Turki seperti bahasa Turki, wal barbari seperti bahasa barbar. Fala yuqalu tafri', fala yuqalu ai idza alimta dhalikal madhkuri min kauni at-turki wal barbar lafza ataupun lughata ajamin fa aqulu laka. Fala yuqalu, la yuqalu, tidak dikatakan lahu baginya nyo kalamul ajam, kalamun ialah kalam indan nuhati di sisi ulama nahwu. Jadi kalamun itu maqul qaul bagi yuqal. Lahu jar majrur hu aid kepada kalamul ajam indan nuhati. Di sisi ulama nahwu kita ni bukan kalam lah. Walaupun kita panggil kalam. Kalam lughawi. Ha tu. Kemudian dia pun syarah, mithalu, bermula misal, mubtada, ma, barang, khobar, mudhafu ilih, ijtama'a, ma tu ma mausudiyah, ijtama'a, yang terhimpulah ia, fihi, padanya, pada barang, ijtama'a, silah ma, dhamir mustatir, bukan dhamir mustatir, fihi, hi tu aik kepada ma, fa'il dia, al-quyud, telah bermula contoh, barang, yang berhimpun, padanya, pada barang, oleh al-quyudul madhkuratu, qoy yang tersebut itu, al-madhkuratu, al-madhkuratu sifat bagi quyud. Mana quyud? Iaitu al-lafzu, al-murakkabu, al-mufidu, bil-wad'i. Pak ni. Misal dia apa? Qama Zaidun. Tu khabar bagi misal. Telah berdirilah oleh Zaid. Wa Zaidun qa'imun. Dan telah dan bermula Zaid itu seorang yang berdiri. Sebelum tu kita tengok. Kata muallif rahimahullah, kata muhashi rahimahullah, qawluhu al-quyud ay al-arba'ah lah. Al-quyud tu apa? Al-quyud ay al-quyud al-madhkura. Apa dia? Al-quyud al-arba'ah. Yang empat tu. Al-lafzu al-murakkabu al-mufidu bil-wad'i. Wahia, dan bermula dia di al-arba'ah tu. Ialah apa dia? Al-lafzu wal-tarkibu wal-ifadatu wal-wad'u al-arabi. Okey, jelas. Kemudian kata musannih rahimahullah ta'ala. Mana tadi? Hilang dah. Mana tadi? Itu i'rab je. Wa i'rabul awwali, dan bermula i'rab yang pertama. Mana yang pertama? Qama Zaidun tu. Qama, bermula lafaz qama itu fi'ilun madin mabniyun 'alal fathhi. Ni cepat ni. Senang dah. Ni cepat kan? Nak habis ni. Wa Zaidun fa'ilun wa huwa marfu'un wa 'alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih. Habis. Wa i'rabu tsani. Mana tsani? Itu Zaidun qa'imun. Zaidun, bermula Zaid itu mubtada'un marfu'un bil ibtida'i. Bil ibtida' tu amil dia lah. Wa 'alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih. Wa qa'imun khabaruhu khabarul mubtada'. Ai khabarul mubtada'. Fa qama Zaidun, maka bermula qama Zaidun. Wa Zaidun qa'imun, dan Zaidun qa'imun itu kullu minhuma, bermula setiap satu daripada keduanya. Kullun ai kullu wahidin, bermula setiap satu daripada keduanya, nya qama Zaidun wa Zaidun qa'imun kalamun. Jadi kulun tu mubtada' sanin, kalamun tu khabar bagi mubtada' sanin. Jumlah tu jadi khabar kepada khabar kepada faqama Zaidun. Okey, sini faqama Zaidun wa Zaidun qa'imun. Faqama Zaidun tu kita qasak lafaz jadi mubtada'. Kita qasak lafaz jadi mubtada'. Yani faqama Zaidun ay falafu qama Zaidun wa Zaidun qa'imun kullu wahidin minhuma min Zaidun qa'imun wa qama Zaidun. Itu kalamun indan nuhati, ialah kalam di sisi ulama nahwu. Fa innahu, maka sesungguhnya sesungguhnya mana nya kullu minhuma tu ialah khabar lafzun, ialah lafaz. Ai, apa lafaz? Sautun mustamilun ala ba'dil hurufil hijaiyati. Tu dah. Kita lepas tu. Iaitu satu suara yang merangkumi ia suara atas beberapa atas sebahagian huruf-huruf hijaiyah. Lagi pula murakkabun tu khabar, itu khabar kedua bagi inna. Lagi pula murakkab
Kerana apa? Litaraku bihi ilat. Kerana tersusunnya kullum minhuma min kalimataini, daripada dua kalimah. Qama Zaidun, Zaidun qaimun. Dua kalimah. Al-ula, al-ula ay al-jumlatul ula, bermula jumlah yang pertama tu ialah qama au Zaidun. Orang kamu litaraku bihi minal kalimataini. Al-ula qoma au Zaidun. Wathaniyatu Zaidun au qoma. Bukan qoma, Zaidun au qaimun. Kenapa bu au? Kalau wau okey kok. Sautun mustamilun murakkabun litaraku bihi litaraku bi kulli minhuma, itu min kalimataini pada dua kalimah. Qoma dengan Zaidun. Zaidun dengan qaimun. Bukan qoma, Zaidun dengan qaimun. Cuma muskilnya au tu. Kenapa au? Kenapa tak waw ya? Atau sudahlah. Nak kata dua kalimah je. Qoma au Zaidun. Wathaniyatu Zaidun au qoma. Ikut dia lah. Boleh je nak kata au bimakna waw. Boleh je. Au dengan makna waw. Qoma dan Zaidun. Bukan qoma atau Zaidun. Qoma dan Zaidun. Dan Zaidun dan qaimun itu dua kalimah. Itu ya. Habis. Mufidun. Mufidun tu khabar ketiga bagi inna. Lagi pula muri faedah kataan qoma Zaidun wa Zaidun qaimun tu. Li annahu kana bahwasanya nya kullu minhuma tu. Afada khabar di anna. Memberi faedah ia kullu minhuma faidatan, akan satu faedah. Yahsunu sukutul mutakallimi, yang senyap yang baiklah oleh dia mutakallim alaiha alal faedah. Apa dia? Wahia, dan bermula dia faedah tu. Al-ikhbaru biqiyami Zaidin, ialah mengkhabarkan dengan berdirinya Zaid. Maudhu'un, lagi pula diletakkan. Ay wadhu'ul arabi, tu khabar keempat bagi inna. Maudhu'un, lagi pula diletakkan akan dia. Ay maudhu'un arabiyun, di annahu kana bahwasanya kullum minhuma tu ialah lafzun, ialah lafaz arabiyun, yang bangsa Arab. Ay mansubun ilal arab. Ju'ila, yang dijadikan akan dia, akan kullum minhuma tu dalan, akan sebagai dalil. Tu maf'ulun bih. Dalan alal makna, atas satu makna. Sebab tu dia wad'u. Dia panggil ja'lul lafzi dalilan alal makna. Tu kan dia panggil wad'u. Fakharaja biqaulina, maka bermula keluarlah dengan kata kita. Kata apa? Kata kami lah. Innan nahwiyina, di sisi ulama nahu, mana? Al-kalamu, ialah kalam. Oleh kalam. Innan lughawiyina, al-kalamu fa'il. Okey, keluarlah dengan perkataan kami di sisi ulama, ulama nahu. Oleh kalam, perkataan, kalam-kalam. Innan lughawiyina, di sisi ulama lughah. Kata Muhashi rahimahullahu ta'ala. Kata Muhashi rahimahullahu ta'ala. Mana kata hilang lah. Qawluhu al-lughawiyyin ay jam'u lughawiyyin, itu ialah jamak bagi ialah lughah, jamak bagi lughawiyyin. Lughawiyyun, lughawiyyan ni lughawiyyina. Okey. La'alla sawa nisbatun. Nisbatun lil lughah, itu nisbah pada lughah sebab ada ia nisbah. Wa taqaddama ma'naha, dan telah terdahululah oleh maknanya. Makna apa? Makna lughah tu akan datang. Dia dulu lepas dah. Dia kata. Okey, habis. Apa kalam indal lughah, indal lughawiyyin? Fahuwa, maka bermula dia mana? Ayil kalamu, kata Muhashi. Iaitu kalam, merujuk pada kalam. Indahum ay indal lughawiyyina, kata Muhashi. Ay indal lughawiyyina. Ialah kullu qawlin. Ni kalam dari sudut lughah. Kullu qawlin, bermula setiap qawl, setiap perkataan. Qawlin, mufradin, yang mufrad, yang tunggal, ia qawl. Mana? Kazaidin ay wa dhalika al-qawlu al-mufradu kainun kazaidin, seperti lafaz Zaid. Au murakkabin, ataupun qawl yang murakkab, ataf kepada mufrad. Kata Muhashi, qawluhu au murakkabin bil jarri ay maqru'un bil jarri, dibacakan dengan jar. Ini bagi bawah. Atfun ay ma'tufun ala mufradin, ataf kepada mufrad. Mana? Qawlun mufrad, qawlun murakkab. Okey. Lughah menurut lughah, kalam itu sama ada qaul mufrad seperti Zaidun. Kalau Zaidun, kalam bukannya dari sisi ulama nahu. Ataupun murakkab, ka qama Zaidun. Ai wa dhalikal qaulul murakkabu sabitun ka qama Zaidun, seperti lafaz telah berdiri oleh Zaid. Qama Zaidun tu ulama lughah panggil kalam, ulama nahu panggil kalam. Kerana ulama nahu cukup syarat qama Zaidun tu.
au ma hasala bihil ifhamu, ataupun ada lagi yang yang ketiga. Au au ma, kata muhasyi qauluhu wa amma. Wa amma tu bukan wa amma, au ma, terbalik. Au ma, ma tu apa dia? Ai syai'un. Syai'un makna ma tu nakirah mausufah. Ma tu nakirah mausufah. Hasala tu dia punya sifat. Ai ma barang, apa barang? Syai'un hasala bihi, yang terhasil lah dengan dia, dengan ma, oleh al-ifhamu, memberi faham. Min isyaratin, beri faham daripada mana? Bayan bagi ma. Min isyaratin, daripada isyarat, wa kitabatin, na kitabah, wa uqadin, dan uqad, wa nusabin, dan nusab, wa nahwiha, wa nahwil madhkurah, yang tadi kita sebut. Tu, kata muhasyi, qawluhu min isyaratin ilah, itu bayanun lima. Tu kata bayan, min lil bayan. Qawluhu wa nahwiha, wa nahwiha, apa dia? Bil jarri ay makru'un. Ini dibacakan nahwiha tu bil jarri, dengan jar itu atfun ay ma'tufun ala isyaratin ala atah isyarah isyaratin isyaratin wa kitabatin. Jadi menurut ulama lughah kalam ni tiga, iaitu dia itu qaulun mufrad ataupun seperti zaidun, qaimun saja, ataupun qaul murakkab, ataupun dia itu terhasil dengan kitabah, unqad, nusab, kitabah, isyarat dan sebagainya. Wa kharajal kalamu indal fuqaha, maka nak bahas pula kalam dari sudut fuqaha apa dia. Kalam dari sudut lughah sudah selesai, kalam dari sudut nahwu sudah selesai. Sekarang ni kalam menurut ulama fuqaha. Wallahu a'lam. Satu hari satu muka. Wallahu ta'ala wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الحمد لله رب العالمين تلاه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم زدنا علما ورزقنا فهما wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Maaf salah dan silap, terlebih kurang silalah beri teguran. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.